World Conference. Nah, sebelum kita mulai, mari kita mencantingkan Om Karam 3 kali. Ya, Om Karam 3 kali, mulai. Oke, baiklah, untuk mempersingkat waktu kita akan segera mulai. Brother Suresh. So, Sairam, ibu-ibu dan bapa-bapa, para bakta sekalian yang saya sangat hormati dan saya sangat sayangi sekalian. Terima kasih kerana kita dapat dengan limpah kurnia Bhagawan Baba, dengan kasih sayang Bhagawan Baba, kita sekali lagi dapat peluang untuk jumpa para bakta sekalian. Cepatnya 1 minggu sudah jalan. Macam semalam kita cakap, sekarang tiba-tiba 1 minggu sudah habis. Jadi inilah cara bagaimana masa akan terus lari daripada kita, dan sebelum kita tahu kita akan jadi usia, dan satu hari kita akan juga meninggal daripada dunia ini. Tapi sebelum itu kita haruslah dapat merealisasikan apakah matlamat kehidupan kita dan mengapakah kita telah datang ke dunia ini, dan apakah sebabnya guru kita yang Maha Kasih pilih kita untuk bersama dengan guru supaya kita di dalam perjalanan ke satu tempat, ke satu alam ataupun ke satu realisasi yang begitu baik sekali. Jadi kita haruslah ambil kesempatan ini untuk menyedari diri. Saya difahamkan bahawa daripada perbincangan yang kita adakan seminggu ini, seminggu sebelum ini, ada banyak soalan-soalan yang para bakta sekalian mau tanya. Jadi saya nak habiskan sedikit masa untuk tanya firstly pada para bakta sekalian, adakah apa-apa penukaran di dalam tingkah laku kita, akhlak kita ataupun daripada pemikiran kita? Adakah daripada minggu lepas ke sekarang ini, adakah kita mempraktikkan idea-idea ini di dalam kehidupan kita masing-masing? Jadi kita boleh terimalah 3-4 daripada pengalaman daripada para bakta sekalian. Ada apa-apa siapa-siapa yang boleh tolong suarakan? You boleh unmute your mic, you boleh cakap. Oke, para bakta sekalian, Brother Suresh ingin memastikan apakah dalam 1 minggu ini kita ada melakukan perubahan-perubahan dalam keseharian kita. Jika ada yang mau share, silahkan. Brother Suresh, actually there are some baktas that already share their experience after joining your sessions last week. Okay, so can you tell them to share with us now? Ya. Para bakta diharapkan bisa sharing langsung, mungkin Bro Eka mungkin bisa bantu, atau Ida atau siapa? Ya, saya bantu. Ada beberapa yang kirim sharing via WhatsApp, tetapi namanya tidak ingin disebut, brother. Apa ya? Ya, nomor 1 ini konflik antar bakta. Jadi ada seorang teman kita yang juga seorang bakta jadi pengurus, tetapi kemudian ada bakta yang lain yang selalu menentang setiap keputusan, setiap ide yang dibuat, tetapi bakta yang pengurus ini menganggap itu sebagai mungkin karma masa lalu yang sekarang berbuah, dan beliau selalu berusaha untuk tetap sabar menghadapi itu. Beliau berpikir bahwa itu beliau sedang menebus dari karma masa lalunya. Itu satu, seperti itu, brother. Ya, itu cantik, bagus. Ya. That means to say, artinya
Dulu apabila dia dapat tentang dan sebagainya, mungkin dia dapat marah ke apa, tapi sekarang dia lebih bersabar. Itu ke artinya? Ya, Ya. begitu Oke. artinya. Oke, bagus, bagus. Ya, yang kedua ada Bakta, dia punya teman dekat dan temannya ini banyak membuat masalah, tidak hanya kepada dia tetapi kepada orang-orang, dan karena dia sayang kemudian dia kasih tahu si teman ini, kemudian teman ini marah. Kemudian mereka sempat lama tidak saling marah dan tidak berbicara, tetapi setelah ikut sesi Brother Suresh, kemudian dia meditasi cahaya dan menelepon orang itu, sekarang sudah baik lagi hubungannya. Oh, cantik. Begitu baik dengar berita ini, sebab segala masalah kitalah yang timbulnya. Itu dia punya prinsip. Kita harus ingat bahawa sesiapa yang memberikan kita konflik ataupun memberikan kita kesusahan, yang pertama harus kita faham ialah konflik ini, kesusahan ini, sayalah yang menciptanya. Jadi untuk menyelesaikan masalah ini, saya harus menghadapi cabaran ini dengan begitu baik sekali. Itu pasal bagi tahu hari itu bahawa buat meditasi, bagilah kasih sayang, vibration kasih sayang dan sebagainya. Akhirnya apabila kita telefon, mesti ada satu perubahan yang kita lihat. So ini adalah merupakan satu kejayaan kepada Bakta itu. So kejayaan seperti inilah yang kita mau dapatkan, supaya kita dapat melihat bahawa bagaimana pesanan ajaran Sati Sai Baba ini betul-betul tepat untuk hidup di dalam kehidupan ini. Bukan kita di dalam center satu macam dan di dalam kehidupan satu macam. Tidak ada perbezaan. Artinya apabila kita sudah baca buku itu, apabila kita baca buku Baba, buku pesanan ajaran semua itu, kita harus hidup dengan ajaran ini tiap-tiap hari supaya kita dapat menikmati hasil pahala kehidupan. Jadi inilah kurnia, akibat kurnia kehidupan. So kita ucapkan terima kasih kepada Bakta itu. Kemudian ada apa-apa lagi? Ada dua lagi, Brother. Ya, tolong. Yang satu ceritanya mirip seperti yang tadi, ada konflik, tetapi dia sudah meditasi cahaya dan tapi belum siap, belum ready untuk menelepon. Perasaan dia masih belum plong, belum netral, tetapi sudah dicoba dihubungi dengan WhatsApp, cuman tidak dibalas. Oke. Tapi dia masih tetap berusaha untuk mengirimkan cahaya kasih dengan meditasi cahaya. Ya, ini kadang-kadang oleh kerana konflik itu terlalu dalam, 1, 2, 3 kali kita buat meditasi pun mungkin tak cukup. Jadi artinya lah kita haruslah mendalamkan lagi pengalaman kita di dalam meditasi. Betul-betul kita boleh rasa bahawa orang yang bagi kita kesusahan itu ataupun konflik itu, betul-betul kita sayang pada dia, betul-betul kita bagi vibration. Jadi bila kita haruslah visualize di dalam pemikiran mindah kita bahawa apabila tiba-tiba kita jumpa dia, kita tidak ada apa-apa perasaan marah, kita tidak ada apa-apa perasaan konflik. Apabila kita sudah sampai di dalam hati kita tahap itu, baru kita telefon, dan kita akan dapat lihat keputusan dia. Jadi ini adalah permulaan, jangan takut, kita cuba, mungkin kita bagi 3 bulan. Sekarang bulan Mei, Jun, Julai, Ogos. Okey. Ogos 31, sebelum itu kita panggil dia. Mesti dapat sedikit perubahan. Mungkin tiba-tiba SMS dia akan bagi 1 ayat. Tak apa. Kemudian dia akan bagi balik 2 ayat. Kemudian mungkin 1 paragraf. Mungkin dia macam ini. Sedikit demi sedikit kita boleh capai semua. Yang terakhir, Brother. Ya. Setelah dapat sharing dari Brother Suresh last week, dia merasa sangat shock bahwa 1 kali marah bisa menghapuskan sadhana 3 bulan. Ya.
Jadi sekarang dia setiap ada kecenderungan untuk marah, dia selalu ingat dengan apa yang Brother Suresh sampaikan, dan dia berusaha untuk tarik napas panjang berkali-kali, atau kalau dia tidak kuat, dia akan mencoba untuk pergi menghindar. Itu yang berada terakhir. Begitu baik sekali, begitu baik sekali. Sebab inilah cara bagaimana kita boleh dapat translate, menterjemahkan pesanan ajaran Bhagawan Baba kepada realiti, kepada situasi yang kita menghadapi. Iaitu tiap-tiap kali kita buat japam untuk 3 bulan kita dapat pahala, tetapi apabila kita marah satu kali, pahala 3 bulan punya japam akan dibakar hangus. Inilah kata Bhagawan Baba. Jadi perlulah kita ingat bahawa bila kita selalu marah ataupun kita simpan dalam hati kita banyak benda yang kita tak boleh cakap pada seorang lain, kita tidak mahu berkongsi dengan orang lain, maka satu hari apa yang kita simpan di dalam hati akan terus keluar dengan begitu marah sekali. Jadi kita mesti ingat bahawa apabila kita marah itu ialah satu tanda stres, dan kemarahan itu akan bawa banyak kesakitan di masa depan. Kesakitan yang begitu banyak sekali. Lifestyle diseases will be having. Kolesterol akan jadi tinggi, heart problem can happen, banyak benda kita akan mengalami. So, lebih baik kita dengar ajaran Bhagawan Baba dengan begitu baik sekali, sebab apa yang suami mahu ialah kita betul-betul mengalami dan merasai apa arti itu kediaman, peace and happiness. Itu yang kita mahu. Kita mahu hati kita menjadi peace, kita menjadi happy. Jadi apabila kita duduk dalam meditasi nanti, pengalaman kita begitu baik sekali. Tetapi apabila kita ada banyak pemikiran, maka kita tidak akan dapat pengalaman yang begitu baik sekali. So, bila kita marah, ini semua merupakan tanda-tanda. Tanda-tanda apa? Tanda-tanda bahawa kita mempunyai ego. So, ego ialah sesuatu benda. Saya sudah bagi tahu, ego itu ialah ibu. Anaknya ialah kemarahan. So, apabila ibu sudah wujud, anak mesti dapat. Anak mesti wujud. Jadi, kalau kita sudah fikir bahawa kita sudah marah dan selalu marah, artinya inilah tanda-tanda yang menunjukkan bahawa kita mempunyai ego. Jadi, mengapa kita datang ke SSI Organization? Mengapa kita pergi ke center? Untuk menghapuskan ego kita. Jadi, perlulah kita faham bahawa di dalam kehidupan kita ada masa yang singkat saja, 30, 40, mungkin 50 tahun kita hidup di dalam dunia ini. Kita sebelum itu haruslah relasikan siapa kita dan siapakah, arah manakah kita harus pergi, hala tuju kita dan sebagainya, supaya sadhana kita menjadi lebih mempertingkatkan lagi ataupun dimantapkan lagi. Inilah sebab mengapa kita harus sangat-sangat fokus balik kepada ajaran Bhagawan Baba. Semua orang fikir saya tanya, ada baca buku? Ada baca. Sudah baca? Sudah baca. Apa faham? Itu tak tahu. Tetapi sudah baca. So, bila kita pergi rumah bakta, kita tengok buku-buku begitu banyak. Pergi Puttaparthi, beli buku. Oh, beli sini, beli sana. Library semua ada. Satyasai Speak, Dhyana Vahini, Prema Vahini, Satyasai Vahini, semua ada. Oh, buku banyak, banyak. Dari mana Puttaparthi? Wih, cantik. Ada baca? Adalah, sikit-sikit kita baca. Sikit-sikit dia cakap macam tu. Apa kita orang bagi ubat, kita sakit doktor, doktor saya sakit doktor. Jadi kita pergi klinik. Doktor bagi sikit ubat. Jadi macam mana kita makan? Kita makan satu ubat. Tapi lain ubat kita simpan. Kita balik kepada doktor. Doktor, doktor cakap, apa pasal you batuk lagi? Ubat tak makan. Makan? Macam mana you makan? Sikit-sikit. Kalau kita makan sikit-sikit, macam mana itu kita boleh sembuh? Kita mesti ambil antibiotik apakah dengan penuh, baru kita boleh ubah dan baru kita boleh pulih. Macam itu juga ajaran Bhagawan Baba, kita harus lihat dengan begitu baik sekali, teliti lagi. Ada seorang bhakta pergi dengan Bhagawan Baba bagi tahu, Swami, saya suka nyanyi Swami. You nyanyi bhajan. Supaya dia nyanyi bhajan itu. Selepas satu bhajan, Swami pun senyum, dan Swami pergi masuk dalam.
Keesokan hari, bila dia datang, dia tanya balik. Suami, bolehkah saya nyanyi? Boleh. Tapi nyanyikan lagu semalam. Jadi dia nyanyikan lagu itu sekali lagi. Bapa cakap, terima kasih, dan dia keluar. Hari ketiga, dia datang. Suami, boleh saya nyanyi? Ya, boleh. Tapi nyanyikan lagu yang hari itu, hari pertama itu. So, dia nyanyikan lagu hari pertama itu. Macam ini dia pergi hari 4, hari 5, hari 6, hari 7. Hari 7 dia tak boleh tahan lagi. Bapa, saya memang tahu lagu-lagu yang lain. Saya tahu nyanyikan lagu lain. Boleh izinkanlah saya nyanyikan lagu lain. Bapa cakap, apabila you sudah faham ertinya lagu pertama yang you nyanyikan itu, sudah boleh dapat realisasi sekarang. Tapi banyak kali kita nyanyikan lagu itu, kita pun tidak tahu apa pasal kita nyanyikan, kita tidak tahu erti lagu itu, kita tidak tahu makna lagu itu, tetapi kita nyanyikan sahaja. Artinya, apa suami mau bukan ritual tapi spiritual. Apa-apa yang kita buat mesti ada erti dan mesti ada makna. Jadi apabila kita sudah hidup di dalam kehidupan dengan makna dan erti, maka itulah cara bagaimana kita boleh dapat mendalamkan lagi kebahagiaan kita ataupun kemesraan kita. Itu dia. Okey, sudah habis itu perubahan? Sudah habis, brother. Okey. Ya, sudah. Hari itu pun saya lihat bahawa ada banyak soalan yang ditanya. Mungkin kita boleh habiskan soalan itu. Ada apa-apa soalan yang dulu saya ingat kita ada 2-3 yang datang dan kemudian kita tak sempat jawab soalan itu. Last week ya, Ayu. Last week ada question ada question ke? Apa yang saya dengar daripada perbincangan hari minggu lepas, banyak orang tanya pasal anger sampai Presiden saya dengar sampai Presiden Jokowi pun dengar tu. Berita sudah sampai dengan dia. Banyak bakta tanya. Banyak bakta tanya pasal anger. Ya, betul ke itu betul ke? Betul, brother. Okey. Ya. Jadi daripada perbincangan itu, apakah kesimpulan yang kita dapat ataupun apakah soalan yang boleh dikemukakan tentang kemarahan? Kalau yang didiskusikan di dalam grup WhatsApp, ya pertama semua bakta terkejut dengan pernyataan brother bahwa sekali marah sadana 3 bulan hangus. Itu kemudian mereka semua merasa bagaimana caranya biar tidak marah. Oke. Berapa bakta sharing di grup bilang bahwa nomor 1 bisa dengan membasuh muka. Ya, kemudian ada yang bilang jalan cepat, pergi jauh dari situ. Betul. Kemudian ada yang bilang ngatur napas lebih pelan. Oke. Ya, itu beberapa yang dibahas di dalam grup. Mungkin Ayu bisa nambahin. Ya, Brother Suresh. Satu lagi ada yang bilang, ketika tidak tidak menghadapi konflik, sangat mudah untuk tidak marah. Tapi jika kita bertemu dengan seseorang atau menghadapi masalah, kita lupa semua dengan ajaran begawan. Nah, bagaimana itu mengatasinya? Okey. Sebenarnya apabila kita sudah masuk ke dalam laut, laut itu mesti ada gelombang. Bagaimanakah kita boleh masuk ke laut tanpa menghadapi gelombang? So, artinya kalau kita sudah mau hidup di dalam dunia ini, mesti ada cabaran dan mesti ada halangan. Dan masa kita ada halangan dan cabaran, masa itulah kita gunakan ajaran Bhagawan Baba. Ini banyak orang fikir bahawa ajaran ini sebenarnya hanya kita gunakan di center, Sairam brother, Sairam sister dan sebagainya. Tapi bila kita masuk ke pejabat, kita ada konflik, kita ada cabaran, kita ada halangan, tiba-tiba kita lupa ingat balik ajaran Bhagawan Baba. Jadi ajaran Bhagawan Baba haruslah kita fikir dan haruslah kita tahu bahawa ini harus menjadi lifestyle kepada para bakta sekalian. Mana-mana kita ada,
Ini ialah cara kita memikir. Inilah cara kita hidup. Inilah cara kita menghadapi cabaran. Ini merupakan satu budaya. Jadi artinya apa yang kita harus capai ialah budaya Satya Sai Baba. Budaya mempercayai kepercayaan dalam yang mempunyai kepercayaan pada ajaran Satya Sai Baba. Apa arti itu kalau kita ada suami punya picture, suami punya foto dalam poket ataupun dalam wallet? Tidak ada apa-apa artinya kalau dia tidak ada apa-apa kesan kepada kehidupan kita. So hari-hari kita mesti faham dan tahu halangan dan cabaran ialah sebahagian daripada kehidupan kita. Kalau kehidupan kita tidak ada konflik, artinya mungkin kita tak hidup. Kita boleh duduk di dalam rumah, langsung tak ada konflik, artinya mungkin kita tidak akan berubah, kita tidak akan maju. Kalau kita nak kemajuan, mesti ada konflik, mesti ada halangan, mesti ada cabaran. Macam bagaimanakah kita menghadapi cabaran? Itulah bakta suami bakta Bhagawan Baba. Jadi pertama sekali kita mesti mengikut ajaran itu ataupun menanam ajaran itu di dalam hati kita. So Satya Sai Baba bukan di altar, bukan di Satya Sai Baba Center, bukan di kuil dan sebagainya. Di manakah kita harus letak Bhagawan Baba? Di dalam hati kita. Mana-mana kita pergi, dia mesti ada di dalam hati kita. So hati kita itu haruslah kita simpan dengan suci, dengan tempat yang bersih. Suci dan bersih artinya disitulah, inilah artinya bagaimana kita mesti selalu nyaman, selalu mesra, selalu bahagia. Tempat itulah kita Bhagawan Baba suka. Jadi apabila seorang memberikan kita konflik dan apabila kita marah, tiba-tiba bila kita marah, artinya saya sudah bagi tahu masa itulah Bhagawan Baba akan keluar daripada hati kita, because dia tidak suka kepada kemarahan, kesesakan, stres dan sebagainya. So mengapakah kita jemput orang lain untuk halau Bhagawan Baba daripada hati kita? Ini ialah satu fahaman yang kita harus letak betul-betul di dalam sistem kita. Itu satu, itu yang penting sekali. So di mana-mana kita pergi, kita harus sangat-sangat fikir bahawa suami ialah di dalam hati kita. So bila kita jalan, kita macam kita rokok. Kita fikir kita mahu rokok. Kita isapkan rokok itu, kita harus faham bahawa rokok itu akan masuk ke dalam badan kita. Dan habis kalau Bhagawan Baba duduk di dalam badan kita ataupun duduk di dalam hati kita, maka isap itu akan pergi ke muka dia. Kalau kita boleh mengibaratkan sesuatu seperti itu, bukankah itu tak bagus? Bukankah itu kita tidak akan buat? Inilah satu fahaman yang kita harus adakan. Jadi apabila kita letak dia di dalam hati kita, maka kita tidak akan tipu, kita tidak akan marah, kita tidak akan buat semua benda ini sebab Bhagawan Baba ialah di dalam hati kita. So para bakta sekalian harus faham dan tahu bahawa kebanyakan kali kita selalu fikir bahawa dia ada di satu tempat. Bhagawan Baba sendiri sudah bagi tahu, saya, I'm here, I'm there, I'm outside, I'm inside, I'm everywhere. So artinya dia sudah. Ini, bila saya cakap tentang benda ini atau perkara ini, saya faham dan sedar bahawa memang Bhagawan Baba dengar apa yang saya cakap ini. Dan Bhagawan Baba ada bersama dengan para bakta sekalian juga pada masa kini untuk mendengar. Ini kesedaran yang kita harus ada. So apabila kita selalu di dalam kesedaran seperti ini, nanti seorang datang untuk bagi konflik ke kesusahan, saya akan beritahu sekejap nanti bagaimanakah kita boleh mengawal kemarahan kita. Ini satu teknik yang saya bagi tahu. Jadi apabila kita mau jadi marah, kita tahu. Bila kemarahan itu datang ke hati kita, kita sudah faham dan tahu bahawa memang kemarahan itu akan datang. Apakah cara bagaimana kita boleh mengawal? Itu saya akan beritahu dengan sedikit masa lagi. So kesedaran itu penting. Bila kita mana-mana kita pergi, selalu kita fikir mesti ada keyakinan bahawa Bhagawan Baba bersama dengan kita. Ada satu kala bila saya di bilik interview, suami bagi tahu saya, itu memang dulu saya pandu kereta macam ini dan saya lihat
sebelah kanan, sebelah kiri, sebab saya masa itu nak cari rumah. So bila saya lalu, saya tengok adakah for sale, sign for sale, rumah untuk jual. So saya tengok macam ini, saya tengok macam ini untuk cari rumah. Dan saya sebetulnya tidak ada masa untuk pergi cari rumah sebab saya sangat berkecimpung di dalam kegiatan Satyasai di Malaysia, so saya tidak mempunyai masa untuk cari itu. Tapi bila saya jalan, saya tengok sebelah kanan kiri untuk ada rumah untuk saya nak beli. So bila interview, bagawan tiru macam CCTV kamera, bagawan pegang. Saya tahu hari-hari you tengok sini, you tengok sana untuk cari rumah, bukan? Dia cakap macam itu. Saya pun gelak. Ya Bapa, betul. Ini memang betul. Saya buat. Saya tahu you cari rumah, cari rumah, dia bagi tahu. Masa akan datang, saya bagi tahu bahawa rumah itu bukan you punya rumah, itu rumah saya punya rumah. Saya tahu bila nak bagi, dia bagi tahu saya. Tapi apa cerita ini menunjukkan bahawa mana-mana dia sudah ada, dia sudah lihat. Para bakta sekalian mesti ingat bahawa ini macam CCTV kamera, tak boleh lepas. Bhagawan bagi tahu, mungkin you akan lupa saya, tapi saya tidak akan lupa you. Mana-mana you pergi, apa-apa you fikir, apa-apa you buat, saya ada, saya tengok. So artinya kesedaran itulah yang akan memberikan kita halatuju, bukan halatuju tapi keyakinan. Kalau kita sudah dapat keyakinan, that is what that gives us kasih sayang untuk hidup. Jadi sesiapa pun boleh datang bagi konflik, kita mesti bersabar. Ya. Brother, satu lagi pertanyaan. Ya. Bagaimana kita marah untuk mendisiplinkan anak, mendidik anak? Ya. Bolehkah? Ya. Ini adalah satu soalan yang penting. Kalau kita ada anak, selalu kita jerit dengan dia, kita pun marah. Mesti faham, tiap-tiap kali you jerit dengan anak you, 3 bulan, kalau anak jahat, satu hari berapa kali you jerit, itu kalilah berapa toksin yang akan dihasilkan dalam darah kita oleh kerana anak you. So anak you lah yang menyebabkan you masuk ke hospital nanti. So kalau nak marah, kita boleh pura-pura. Kita pura-pura boleh buat untuk memberikan macam melambangkan atau mencerminkan bahawa saya marah. Tapi saya tak harus menjadi marah. Ini adalah teknik-teknik yang digunakan. Kadang-kadang kita lihat Bhagawan Baba pun marah juga. Kadang-kadang kita lihat guru-guru pun marah. Tapi marahan, kadang-kadang mereka marah, mereka hanya pura-pura menunjukkan dia sebenarnya marah. Tapi hati suami ataupun hati guru-guru ini bukan menjadi marah. So, bila kita nak tunjuk marah kepada anak kita, kita tunjuk. Tapi kita tidak harus mengalami kemarahan itu. Kerana kemarahan itu akan memberikan kita kesakitan nanti. So, untuk mendisiplinkan anak kita, saya tidak tahu para bakta sekalian tahu tak tahu. Tapi di dalam cerita Mahatma Gandhi, budak Mohandas Gandhi kecil, bila dia masa kecil, dia nampak ibunya berpuasa, dia tidak makan langsung. Dan dialah dia tengok ibunya begitu lemah sekali, dan dia akan buka puasa apabila dia dengar satu burung buat suaranya, ataupun burung itu mestilah mengeluarkan suaranya. Tapi pada waktu malam, burung itu tak keluar. Jadi, Gandhiji, Mohandas Karamchand Gandhi, dia tunggu belakang satu tiang dan dia keluarkan, dia pura-pura memberikan suara macam macam burung itu. So, ibu itu dengar dan dia fikir bahawa itu memang burung. Tiba-tiba dia tengok anak dia lah yang buat bunyi itu. So dia panggil anak itu, tenyek sampai satu kali dia bagi lampak. Bila dia bagi pukul itu, bila dia pukul satu kali, anak itu mula berfikir, ayo, satu kali saya bohong sudah dapat ini. Daripada hari ini saya tidak akan bohong sama sekali. Okey.
ibu kita juga pukul anak kita juga jerit anak kita. Mengapa kita tidak ada perubahan? Perubahan akan berlaku kalau ibu dan bapa betul-betul mengalami perasaan atma. Jadi hari-hari mereka pun sembahyang, hari-hari mereka sangat imam dan sebagainya. Jadi apabila daripada keadaan keimaman, keinsaniah dan keimanan kita, apabila kita sebutkan satu dua perkataan ataupun satu dua teguran, anak itu akan dengar. Sebab dia datang daripada mana? Datang daripada tempat yang suci. Tapi kalau selalu kita jerit-jerit, anak itu mungkin tidak akan dengar lagi. So, pertama sekali, ibu bapa haruslah melakukan meditasi. Akan mestilah ambil lebih banyak masa. Lebih banyak masa, ibu bapa haruslah bawa muka anak itu dalam meditasi. Bagi dia banyak kasih sayang dan sebagainya. Sehingga kan mereka boleh rasa apa yang sebenarnya kita cakap dan apa maksudnya percakapan itu. So, inilah cara bagaimana kita boleh buat parenting skill. Kalau tidak, nanti selalu kita jerit-jerit, maka kita tidak akan dapat, kesihatan kita lah yang akan terjejas. Ya, oke, Brother Suresh. Mungkin kita bisa lanjut ke materi hari ini. Oke, slide. Buka slide. Saya bisa share screen. Saya habiskan sedikit masa untuk bagi tahu sedikit bagaimana kita boleh mengawal kemarahan kita, ya. Okey, ini adalah satsang nombor 3 Indonesia pada 20 hari bulan Mei, ya. Okey, next slide. Mengendalikan, ya. Bagaimanakah kita harus mengendalikan rasa marah? Ini teknik-teknik, ya, saya bagi tahu. Sebelum engkau berbicara, tanyakan pada dirimu. Ini Bhagawan bagi tahu, ini suami bagi tahu. Sebelum engkau berbicara, tanyakan pada dirimu, apakah itu baik? Apakah itu penting? Apakah itu benar? Apakah itu meningkatkan keheningan? Baru kita cakap. Ini ialah ajaran Satya Sai Baba. Ini penting. Selalu kita cakap sesuatu, bila kita marah, pertama, kita mau cakap sesuatu. Kalau kita ditegur, kita mau balas dia dengan begitu banyak sekali. Kita mau cakap, kita mau keluarkan perasaan kita. Masa itulah kita harus ingat perkataan ini. Ayat ini. Iaitu, kalau sebelum engkau berbicara, tanyakan dirimu, apakah itu baik? Apa yang saya cakap itu baikkah tak baik? Adakah ia penting atau tak penting? Adakah ia benar atau tak benar? Dan bolehkah dia meningkatkan keheningan? Artinya bila saya sudah meluangkan perkataan saya, dan ini akan meningkatkan pertengkaran atau perselisihafahaman, jadi saya senyap. Saya tak mau cakap. Sebab apa? Saya harus meningkatkan apa? Keheningan. Ini ialah ajaran Bhagawan Baba. Artinya, apabila kita mau jawab sesuatu dan jawapan kita akan meningkatkan perselisihafahaman itu atau meningkatkan kemarahan itu, maka itu tidak betul. Jadi di dalam tangan kita ada 2 baldi. Satu baldi ialah air, satu baldi ialah minyak. So sekarang dalam perselisihafahaman, bila tu kebijaksanaan ialah gunakanlah baldi air, buang kepada api itu terus akan tidak lagi, terus akan diselesaikan. Hangus, habis. Tidak ada apa-apa lagi, api lagi. Tetapi apabila kita buang minyak ke dalam api itu akan menjadi lebih besar. Jadi apakah yang kita harus buat? Bubuk minyak atau bubuk air? Jadi seorang bhakta yang faham ajaran Bhagawan Baba, ya memang pada sekarang ini saya rasa marah, dia cakap macam itu, tak apa. Sebab saya sayang pada Baba, saya buang air dulu, buanglah itu air dalam api itu, sehingga kan air angin itu api tidak ada lagi. Mungkin satu hari lagi di dalam satu keadaan yang lebih selesa, satu keadaan yang lebih baik, mungkin saya boleh mengeluarkan perkataan ataupun cari penyelesaian itu. Tapi sekarang penyelesaian itu tidak harus dicari sebab dua-dua pihak begitu marah. Okey. Ini ialah
cara kita mengawal. Apabila seorang orang datang depan kita dan apabila dia marah dengan kita dan kita boleh rasa kemarahan itu berlaku. Bagaimanakah kita boleh rasa marah? Hati mula-mula akan berdebar, degedak. Bila kita selalu calm ataupun selalu tenang, hati kita cara kita nafas berlainan. Selalu ada rentak, ada calmness, there is a rhythm in our breathing. Tetapi apabila kita marah, cara kita bernafas tiba-tiba menjadi kuat, tiba-tiba menjadi tak sama. So, first thing ialah apabila kita sudah rasa macam ini, yang pertama sekali, kiralah, hitung perlahan daripada 1 sampai 108, kalau boleh. So, bila kita hitung, saya bagi tahu, bila kita hitung di dalam minda kita, 1, 2, 3, 4. Jadi, you nak cakap apa-apa kita nak keluarkan, nak cakap kepada orang itu, cakaplah selepas 108. 108 ialah nombor yang bagus. So kita 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hitung sampai 108. Bila kita sudah sampai ke 108, kita bagi diri kita masa untuk berfikir dulu, masa untuk bertenang. So hitung perlahan, bukan 1, 2, 3, 4, 5, dan hantam dia satu kali, bukan macam tu. Kita kena hitung perlahan, ikut pernafasan. Artinya apabila kita hitung pernafasan itu akan mula-mula menjadi daripada cepat dan pantas, dia akan menjadi perlahan. Apabila hitung kita perlahan dan hati kita berdebar dengan perlahan, maka pernafasan kita kita boleh mengawal. Jadi satu cara bagaimana kita boleh mengelakkan daripada kemarahan ialah lihat balik bagaimana kita mengawal pernafasan. Ini satu perkara yang begitu penting sekali. Ingat balik saya cakap sekali lagi, tapi tolong kalau boleh you boleh ambil nota dan sebagainya. Bila kita mula jadi marah, terus beri perhatian kepada cara kita bernafas. Jadi apabila pernafasan itu menjadi cepat, tukarlah pernafasan itu menjadi bernafas dengan lebih slow ataupun lebih perlahan. Sambil kita bernafas, hitunglah 1, 2, 3, 4, 5. Di dalam pemikiran kita, kita harus hanya keluarkan apa-apa perkataan selepas 108. So, bila kita sampai ke 108, hati kita begitu tenang, kadang-kadang kita tidak mau cakap apa yang kita mau cakap. Ini ialah sistem yang kita harus gunakan. Anjing, kucing, monyet, semua tak boleh ikut macam ini. Kalau kita pijak ekor anjing itu terus akan gigit sebab anjing tidak tahu kira. Anjing tidak tahu bernafas. Manusia, oleh kerana dia manusia, boleh faham tentang perkara ini. So, lama-kelamaan ini mungkin kita marah. Daripada hari ini kita cuba seperti benda-benda seperti ini supaya minggu ini dan minggu lepas dan minggu akan datang semua kita tengok, wah, kemarahan itu tidak ada lagi. So, hitung perlahan dari 1 sampai 108. Okey, ini teknik 1. Kedua, gunakan jari-jarimu untuk menghitung selama melakukannya. Ini lagi satu cara. Satu ialah 1 sampai 108. Tengok ini jari kan? Ini jari. Tengok ini jari. Boleh tengok kan? Ya. Okey, di dalam jari tengok ini ada 1, ini ada 2, ini ada 3. Ada 3 garis di sini. 1, 2, 3. So, di dalam 4 jari ini ada 12 bahagian. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ada 12 jari. Jadi dengan ini, tengok dengan ini, ya, kita boleh tahu, kita apabila hitung, kita boleh cakap di Purna Chandra pula. Di Saikulon Hall lepas darshan ada satu bunyi, Om Bhagavan Sri Satyasai Babaya Namaha. Om Bhagavan Sri Satyasai Babaya Namaha. Ini kita boleh dengar di dalam di dalam samadhi, dekat samadhi sana. So,
apabila kita marah, pegang di satu sini. Om Bhagavan Sri Satyasai Bhavaya Namaha. Dan pergi ke jari kedua. Om Bhagavan Sri Satyasai Bhavaya Namaha. Dan kemudian pergi ke ketiga. Om Bhagavan Sri Satyasai Bhavaya Namaha. Dan kemudian datang ke jari yang kedua. Om Bhagavan Sri Satyasai Bhavaya Namaha. Dan pergi ke bawah. Om Bhagavan Sri Satyasai Bhavaya Namaha. Dan sini. Om Bhagavan Sri Satyasai. So, dengan ini kita buat 12 kali dalam satu tangan. So 12 kali, 12 kali, 12 kali, 12 kali. Kalau kita selalu hitung seperti ini, maka kita boleh sampai ke 108 juga. Bila kita boleh sampai macam tu, apa akan terjadi ialah pemikiran kita tidak akan menjadi, kita tidak akan jadi marah, satu. Kedua pula, pernafasan itu akan mula baik. Dan ketiga pula, kita akan menjadi aman, tenteram dan sebagainya. Kita boleh cuba. Ini begitu efektif sekali. Sebab apabila kita panggil Bhagawan Baba punya nama, minda kita akan terus lupa tentang perkara yang ada di atas. So katakanlah macam isteri ataupun suami cakap sesuatu, kita geram, kita nak marah. Ini disebut di dalam kepala, bukan dalam mulut, bukan tiba-tiba di pejabat. Takkan bos marah dengan you, kita cakap Om Bhagavan Sri, bukan macam tu. Kita harus sebut ini di dalam minda kita. So, di tangan itu orang tak boleh nampak pun. Di dalam tangan kita bawa, kita letak tangan kita bawa dan kita buat ini. Om Bhagavan Sri Satyasai Bhavaya Namaha. Om Bhagavan Sri Satyasai Bhavaya Namaha. Om Bhagavan Sri Satyasai Bhavaya. Bila kita panggil suami, kita harus juga imagery, imagekan Bhagawan. Kita boleh lihat suami punya muka, suami punya badan, kita boleh lihat suami punya kaki. Jadi minda kita terus daripada masalah kita, minda kita akan tukar daripada konflik kita dan terus fokus kepada Bhagawan Baba sahaja. Jadi dengan ini kita boleh tukar. Dan inilah cara bagaimana kita harus tukar. Lepas kita buat dan kita tenteram, kita aman, ya, ini cepat. Kalau tadi ada cadangan untuk basuh muka dan sebagainya, boleh. Tetapi kadang-kadang air tak ada, kadang-kadang kita ada konflik di pejabat, tiba-tiba kita harus pergi ke toilet ataupun bilik kamar, itu kita kena cari, kita kena jalan semua. Ini cara pendek, cara cepat kita boleh tukar kita punya pemikiran. Ini you boleh cuba. Daripada hari ini sampai minggu lepas, minggu akan datang, you cuba teknik-teknik seperti ini supaya kita boleh dapat lihat hasil dengan begitu cepat. Suami, saya suka ini sebab bila kita panggil suami, ini juga merupakan satu cara bagaimana kita dapat connection dengan Bhagawan Baba. Okey, ini dua. Saya harap boleh faham. Ini jari boleh faham, tekan, boleh nampak kan? Iya. Iya. Okey, ketiga. Ketika engkau sedang marah, engkau akan bernafas lebih cepat dan lebih pendek. Lakukan sebaliknya. Sekarang bernafaslah lambat dan lebih dalam. Ya. So, ini you boleh test. Kalau seorang menjadikan saya marah, for example, orang datang, Suresh, you bodoh lah. Hui. So, saya akan bernafas. So, bila saya bernafas, siapa cakap bodoh? Bila tengok, saya bernafas macam ini. Lebih kuat, lebih tarik. So, artinya, bila saya buat seperti ini, badan kita akan menghasilkan serotonin. Bukan serotonin, badan kortisol. Kortisol. Badan kita akan menghasilkan kortisol. Kortisol, ya. Ya, bila kita menghasilkan kortisol dengan begitu banyak sekali, inilah yang mengakibatkan banyak masalah untuk kita. So, sepatutnya kita kena tukar. Kita kena regulatory mechanism. Jadi, letak hati dalam ini, okey, fikir pasal pemikiran dan go back to normal breathing. Om Bhagavan Sri Satyasai Bhavaya Namaha. Om Bhagavan. Bila saya sebut perkataan ini, hati sudah menjadi lebih tenteram, lebih aman. Saya boleh lihat Bhagawan suami, melihat muka suami. So, saya rasa terus tidak konflik itu di depan kita tidak begitu besar. Inilah cara-cara bagaimana kita boleh tukar. Ini teknik 3 ya.
4. Next one. Saat engkau menghitung, lepaskan tekanan pada otot-ototmu. Santai, relax, fokus pada otot-otot dan perlahan keunduran otot-otot tersebut mulai dari kaki lalu naik kepala. Okey. Ini ialah cara apabila kita tension dan stres, otot-otot itu pun akan begitu tegang sekali. Itu pasal bila kita pergi ke orang yang buat kan massage tu, picit, bila dia picit dia boleh tahu, ini apa bos? Apa pasal banyak stres kok? Dia tanya macam tu. Dia tahu, orang yang picit tahu berapa banyak stres you mengalami. Macam mana dia, bos, apa sudah jadi? Banyak stres saya. Okey, dia picit. Apa pasal? Sebab itu otot sudah jadi tegang. Apa pasal otot menjadi tegang? Sebab begitu banyak stres, begitu banyak marah, maka kemarahan, energy of the kemarahan masuk dalam otot. Otot sudah menjadi tegang. So artinya apabila kita buat hitung, apabila kita lihat Om Bhagavan Sri Satyasai Bhavaya Namaha, bila kita cakap, bila kita buat mantra, hati kita berdebar, hati kita sekarang ada pernafasan itu kita lemah lembut, dengan perlahan-lahan kita buat, dan sambil masa itu kita fokus balik kepada otot kita. Dan kita rasa satu perasaan yang begitu aman yang datang daripada kaki, mula naik. Otot-otot di kaki menjadi lemah. Otot-otot di sebelah kaki, so dua-dua kaki menjadi lemah. Otot di perut menjadi lemah. Otot di tangan menjadi lemah. Otot di leher menjadi. So bila kita naik dengan, kita boleh rasa satu fantastic ease, tension, no problem, stress free, begitu baik sekali. Dengan perasaan seperti ini, senang untuk kita mengawal kemarahan. So, harus kita ingat, bila kita marah sangat, otot kita lah yang menjadi kuat dan ketat. Dan lebih banyak ketekatan ataupun kesekatan di dalam otot-otot itu, inilah yang akan bawa masalah. Ya. So, menghitung, bila kita menghitung, ingat balik itu. Relax kepada otot. 5, ya. Kapan pun engkau marah pada saat melanturkan nama Tuhan dirimu ke pudara, bayangkan engkau berada di... Okey. So bila bayangkan rangkaian yang indah di podium altar tempat suami duduk. Saat engkau sedang melanturkan nama Tuhan tersebut, engkau merasakan semua orang di dalam mandir. So ini adalah satu lagi cara bagaimana bila kita sudah menjadi marah, terus fikir balik samadhi. Ini cepat kita. Bila marah saja terus masuk ke samadhi. Terus membayangkan. Terus bayangkan ataupun ibaratkan, terus bayangkan bahawa kita di dalam mandir dan kita boleh dengar Om Bhagavan Sri Satyasai Bhavaya Namaha, beratus-ratus orang sedang cakap mantra itu. Om Sri Bhagavan Sri Satyasai Bhavaya Namaha. Di dalam keadaan yang suasana yang begitu baik sekali, you buat juga yang dengan jari. So dengan ini, apabila kita tukar kita punya pemikiran bahawa kita masih di dalam mandir ataupun di dalam samadhi, kita tidak akan jadi marah. So tukar pemikiran daripada keadaan yang ada di depan kepada satu keadaan yang lebih enak bila kita ada. So engkau merasa memiliki suami dalam hidup ini, lalu mengapakah engkau harus kecewa dan marah dengan orang lain atas sesuatu hal? Lihatlah keindahan senyuman suami. Suami sedang melihat lihat ke arahmu dan memberikanmu senyum. So di dalam mandir itu kita lihat Baba duduk atas kerusi. Baba lihat muka kita. Baba beri kita senyum. Bila kita boleh lihat wajah Baba yang begitu cantik sekali senyum pada diri kita sambil kita dengar para bhakta sekalian buat doa mereka, Om Bhagavan Sri Satyasai Baba. Ya, okey, tengok masa keadaan macam ini, terus kita akan keluar daripada keadaan kemarahan dan sebagainya. Ini ialah sistem-sistem yang harus kita wujudkan supaya kita jangan lagi marah dengan ini. Ada lain tak? Habis. Cara lain? Cara lain ialah redakan suasana dengan pergi. Ini sudah hari tadi pun ada bhakta cakap. Pergi jalan-jalan. Kedua, fikirkan bhajan dan bernyanyilah. Satu lagi cara ialah apabila sudah marah,
Sai bhajana bina sukha shanti nahi sai. Jadi tiba-tiba tiba-tiba di rumah kalau suami isteri cakap sesuatu, kalau suami cakap sai bhajana bin, selalu nyanyi, you tahulah suami itu marah. Tapi jadi kita tukar kita punya pemikiran dengan kegiatan-kegiatan lain seperti bhajan. Kita juga satu lagi ialah orang yang selalu marah mungkin kurang buat exercise. Saya tidak tahu berapa bakta di sini hari-hari buat exercise. Hari-hari ada pergi jalan 2-3 kilometer macam tu, ada tak? Para bakta sekalian, Hanya di rumah, brother. Yalah, sekarang lockdown tak boleh pergi keluar ya? Iya. Exercise pun tak boleh buat? Oh, boleh exercise di sekitar rumah. Banyak, apalagi sekarang kan harus sehat ya. Ya. So, okay, sebelum lockdown, berapa orang hari-hari pergi exercise? Ada di sini 125 orang bakta yang sedang dengar sesi ini. Daripada ini, adakah semua orang pergi exercise? Ayo, para bakta mungkin ada yang rutin olahraga setiap hari? Ataupun just boleh jalan? Tunjuk tangan. Okay, ini penting sebab kalau kita hari-hari buat exercise, actually kemarahan itu akan kurang. So sebab apabila kita exercise hari-hari, badan kita menghasilkan endorfin. Endorfin akan memberikan kita lebih tenang. Tetapi apabila kita exercise kurang, maka kita akan selalu stres dan sebagainya. Jadi exercise itu penting hari-hari. Mana jalan raya, jalan ke band ke, buat apa-apalah you nak buat, yoga ke, tapi hari-hari kita kena buat. So, ini satu lagi cara ya. Okey. 2 ialah fikirkan menyanyi. 3 pula. Ya, 3. Adakah lagi? Ya, ada 3. So, tolong bagi next slide. Oke. Oke, lagi jeda. Yang ketiga, bayangkan orang yang membuatmu marah, munculkan dalam pikiranmu sebuah ilustrasi di mana engkau menerima orang tersebut dengan penuh rasa syukur. Ya. So, siapa-siapa yang bagi konflik ataupun kesusahan, selalu buat dalam meditasi. Buatlah dalam meditasi, sayangkan orang yang konflik. Sayangkan orang yang konflik. Ini saya tidak tahu saya ada cerita ke tidak, tapi satu hari bila saya pergi ke Penang, Pulau Pinang, saya diundang untuk beri kuliah di sana, lecture di sana kepada para bakta sekalian. Ceramah, saya pergi ceramah di sana dan di situ ada 500-600 orang awam dan juga bakta datang dalam dewan tu. So saya bagi tahu dia, apa-apa masalah you ada. Apa-apa masalah you ada. You boleh sekejap you boleh menyelesaikan masalah ini. Tidak ada satu masalah yang tidak boleh diselesaikan. Saya cakap macam tu. Tiba-tiba bila saya balik ke rumah, sebab saya pandu kereta balik rumah, bila saya tengok email saya, ada satu surat yang ditulis oleh seorang gadis, seorang wanita. Dia bagi tahu saya bahawa dia tinggal di flat. 5 tahun itu ada seorang wanita yang lain duduk atas dia punya flat. Dan dia selalu menarik kerusi di lantai itu, dia nak tarik kerusi dan bunyi tarik kerusi itu didengar oleh penghuni ini. Dia cakap tiap hari saya pergi bergaduh dengan dia, tiap kali saya cakap jangan buat kerusi macam ini, jangan tarik kerusi sebab itu bunyi saya boleh dengar dan saya tak boleh tahan lagi dengar itu kerusi, tolonglah jangan buat. Tapi wanita di atas itu ibu itu terus buat sama bunyi. So dia tanya pada saya, kan you bagi tahu saya bahawa memang you boleh tukar. Sekarang macam mana ini masalah? Saya tidak ada duit. Kalau saya ada duit, saya terus mau keluar daripada flat dan beli satu flat yang lain. Saya tidak ada duit. Okey, tolong menyelesaikan masalah ini. Dia tanya macam itu dalam email saya. So saya bagi tahu dia, okey, sekarang you duduk di dalam buat you punya meditasi, you bagi kasih sayang kepada wanita itu, pada ibu itu. Sayang, mintalah maaf daripada dia.
walaupun dia yang salah, you minta maaf daripada dia. You beri kasih sayang yang begitu banyak sekali kepada dia. Hari-hari you buat macam tu. Dan you lihat mesti ada satu penukaran. Jadi lepas 2 bulan, apabila saya balik ke Pulau Pinang, itu ibu datang jumpa saya. Bila dia jumpa saya, dia bagi tahu, "Oh, Profesor, setelah 1,5 bulan saya buat hari-hari, tiba-tiba pada satu hari itu ibu datang bilik saya. Dia datang rumah saya, dia buka, dia minta maaf dan minta ampun daripada saya." So apa sudah jadi ialah dia sudah jadi seorang Kristian, dia menganut agama Kristian dan dia cakap bahawa Christianity bagi tahu dia love thy neighbor as thyself. Kita haruslah hormat orang lain. So jadi pada hari itu dia datang, dia ucap terima kasih dan saya tidak akan buat bunyi itu lagi, dan sekarang dia sangat selesa dan bahagia. Artinya apabila kita betul-betul bagi daripada hati kita, kita sinarkan kita sinarkan kasih sayang kepada orang yang kita tak suka ke atau orang yang memberikan kita konflik, maka ini akan menukar cara bagaimana mereka bertingkah laku ataupun bereaksi dengan kita. So dunia kita ada kontrol. Kita mesti boleh dapat mengawal apa-apa keadaan di dalam kehidupan kita. Tapi caranya ialah untuk memberikan meditasi ataupun memberikan kasih sayang. So inilah asas mengapa kita harus pergi hala tuju untuk mendapat. Inilah cara bagaimana kita harus memurnikan niat kita, memurnikan hati kita, memurnikan wawasan kita supaya kita boleh rasa satu yang begitu baik sekali sehingga kan kita boleh. You boleh buat daripada besok, you boleh cuba. Siapa yang you tidak suka, cuba meditasi ini, cuba dalam 1-2 minggu you boleh dapat lihat kesan dia. Okey. Lain slide ada. Okey, so sekarang kita 1 jam kita habiskan untuk menerangkan masalah itu. Sekarang kita sedang memasuk. Okey, so ada apa-apa soalan seperti apa yang sudah diterangkan? Ada apa-apa siapa-siapa yang nak tanya pasal itu? Sebab saya rasa itu teknik-teknik yang saya bagi itu penting sekali untuk mengawal kemarahan. Ya, Om Sairam, para bapak, apakah ada yang mau bertanya tentang teknik mengendalikan rasa marah? Silahkan, mungkin bisa raise hand atau langsung saja di unmute. Brother, saya nanya satu. Silahkan. Ya. Brother, minggu lalu waktu sharing sempat ada yang bilang, wah, Brother Suresh bodoh, seperti macam-macam cerita, tetapi Brother malah tertawa, malah menganggap itu lucu. Jadi saya tertarik dengan ini dalam artian Brother tidak marah gitu. Kalau tadi kan kita berbagi atau sharing, kalau sudah ada rasa marah, bagaimana biar marahnya tidak meledak. Nah kalau sekarang, bagaimana biar tidak marah. Itu Brother. Seperti yang Brother lakukan itu. Ya. Apabila kita sudah faham kehidupan ini, kalau saya cakap langsung tak boleh marah, itu pun tidak ada erti. Actually, harus kita mengalami keadaan seperti itu. Tapi dulu bila kita marah, teriak, kita marah, kita berluang perasaan, kita kata macam-macam, 2-3 hari kita fikir pasal itu. So, untuk balik ke keadaan yang dulu akan ambil masa dengan panjang lagi. Tapi sekarang kalau ada konflik, cepat kita balik kepada keadaan aman dan damai. So, artinya kalau kita nak marah pun jangan marah, tapi kalau tak boleh marah pun cepat kita bawa balik. Sudah salah, saya tidak harus marah lagi. Saya tidak harus marah lagi. Orang cakap lebih baik kita ada diary di dalam ataupun you ada handphone kan, so di dalam handphone itu ada nota. So you keluarkan nota itu dan tulis hari bulan manakah yang kita buat jerit ke ataupun kita dapat marah ke, kita tulis perkataan itu marah dan mengapa kemarahan itu berlaku. Jadi apabila kita catat benda-benda seperti ini, maka kita boleh cuba monitor dan regulate kita punya kemarahan.
So dengan bila kita tulis perkataan ini dan kita mencatat keadaan itu, maka apabila kita lihat balik apa pasal kita marah, kita boleh buat analisis kepada kemarahan itu. Bila kita buat analisis pada kemarahan itu, kita lihat, apa pasal saya jadi marah? Dia cakap ini, dia cakap itu. Saya jadi marah sebab ini hak saya. Mengapa dia kata macam itu? Artinya hak saya, hak ini, itu semua jadi artinya saya diego. Orang itu yang beri saya kesusahan dan kesulitan dan sebagainya mengingatkan saya bahawa saya ada ego. Itu pasal saya ada marah. Bukankah kita dengar cerita-cerita Purana di dalam cerita kita? Ada Swamiji, ada diorang buat tapas, diorang buat meditasi, tiba-tiba ada dikacau, tiba-tiba dia marah. Lepas dia marah, dia harus pergi buat meditasi lagi di gunung ataupun di hutan. Lagi lama kerana apabila dia marah, dia sudah hilang dia punya merit. So, Bakar burung. dia sudah hilang pahala dia. Ini cerita-cerita dalam kita punya kitab dan dalam kita punya Purana banyak cerita macam ini. So ini ialah menunjukkan bahawa apa artinya, apa kesan keburukan kalau kita menjadi marah. So artinya di dunia ini semua pun bukan kita punya. Satu. Kedua, apapun saya satu hari akan meninggal juga. So lebih baik saya hidup di dalam dalam hidup saya, Bhagawan, ini semua suami punya. Center, ada juga orang datang center, sini center saya, itu center you ini center, kita masuk saya center sebenarnya untuk dapat keamanan dan sebagainya, kadang-kadang ada banyak lagi masalah di dalam center. Apa pasal? Sebab dia sudah ikut hati dia untuk I dan my. Ini my, ini I, ini you jawatan ini, you jawatan itu, you tak apa, tiba-tiba satu hari kita nampak, kita lihat darah keluar daripada hidung. Kita ambil handkerchief, sapu tangan, kita ambil sapu tangan and dengan sapu tangan putih, tiba-tiba kita lihat sapu tangan putih menjadi merah. Kita rasa gelisah, kita rasa khawatir, kita pergi doktor. Doktor cakap, you datang sudah lambat. Saya tengok x-ray 4th stage cancer. Kalau kita tiba-tiba mengalami cancer 4th stage, tengok kita punya tingkah laku, kita punya pemikiran, kita punya outlook, semua sudah tukar. Tiba-tiba kita rasa tak apalah. Saya pun 4-5 bulan lagi tidak ada hidup dalam kehidupan. 4 bulan lagi saya akan meninggal. Jadi minta maaf ajalah, minta maaf aja. Apa sudah jadi? Semalam you gaduh sini, gaduh sana, sekarang macam mana? Tiba-tiba saya fikir bahawa 4 bulan saya tidak akan ada lagi. Jadi saya terus dapat faham apa arti Bhagawan bagi tahu kita. 2 benda yang kita tidak harus lupa. Apa itu? 1, kematian. 2, Tuhan. 2 things we must never forget, death and God. That means inilah benda yang akan mengkejutkan kita. Daripada apa? Daripada I dan my. So ini kemarahan ialah satu tanda yang begitu baik sekali, saya bagi tahu. Sebab ini menunjukkan kepada saya masih ada ego. So bila saya ada ego yang begitu banyak sekali, macam manalah bila saya meninggal saya akan dapat memurnikan hati saya. Inilah apabila, jadi sebenarnya untuk menyedari ini kita haruslah jadi satwik, bukan rajasik dan tamasik, kita menjadi satwik. Macam mana kita jadi satwik? Kita kena makan makanan satwik, kita menjadi vegetarian, kita cakap dengan lemah lembut, kita menjadi lebih sedar bahawa semua ini adalah Tuhan. Bila kita jalan pun, kita lihat pokok, kita lihat bagaimana pokok itu tumbuh, bagaimana daun itu keluar, bagaimana kecantikan bunga. Banyak benda kita boleh rasa, kita boleh menghayati. Artinya kita sekarang memerhatikan dunia. Kita di dalam skema memerhatikan semua apa yang kita nampak. Kalau kita lihat dengan mata ini, maka inilah cara bagaimana kita dapat memurnikan hati kita. So, di dalam kehidupan kita, kita tidak akan adakan I dan my, dan dengan itu kita akan rasa aman dan damai. Inilah dia punya proses. Brother Suresh, ada satu soalan dari Bhakta, masih bisa? Ya. Ya, silahkan Bro Ekalaya, silahkan. Di-unmute saja langsung.
Dia ingin menanyakan tentang tadi kisah tentang Gandhi yang ketika Ibu Gandhi memukul Gandhiji. Ya. So tanya soalan? Iya, soalannya bagaimana kita bisa mana sebentar. Ya, sampai batas mana kita bisa pukul anak kita? Okey, ya, sampai mana kita harus pukul anak kita. Jadi apabila daripada mulanya dia haruslah menghayati perasaan kasih sayang. Itu penting daripada ibu dan bapa. So yang soalan yang saya tanya ialah you faham apabila Krishna pergi ke Kaurava dalam Mahabharata, Krishna pergi sana dan dia tahu bahawa orang Kaurava ini jahat sekali. So dia pergi untuk Pandawa, dia bagi tahu, bagilah dia orang 5 negara, tak boleh. Bagilah dia 5 negeri, tak boleh. Tak apalah 5 adik-beradik, tak apalah, bagi dia 5 daerah, tak boleh. Bagilah dia 5 kawasan, tak boleh. Bagilah dia 5 kampung, tak boleh. Bagilah dia 5 rumah, tak boleh. Bagilah dia rumah yang kampung punya rumah 5 sikit, itu pun tak boleh. Akhirnya Duryodhana cakap bahawa saya tidak akan beri satu ini saya di dalam tangan saya, needle is what you say bahasa needle, Jarum. Jarum. Saiz jarum tanah pun saya tidak akan bagi kepada 5. So jadi artinya mengapa Krishna buat macam itu? Artinya Krishna buat daripada atas sampai bawah. Tuhan itu, kalau saya baca itu cerita itu menunjukkan bahawa walaupun Tuhan tahu memang Kaurava itu tidak begitu degilnya, tapi dia mau tunjuk betapa sabarnya. Walaupun daripada atas sekali sampai minta sampai bawah, saiz jarum tanah saya tidak akan beri. Ini menunjukkan apa? Ini menunjukkan kesabaran Tuhan. Kesabaran. Jadi begitu sabar dengan kita. Kita sabar, Bhagwan Baba pun sabar dengan kita juga. Berapa daripada apa? Dulu kita batu, kemudian kita jadi pokok, dan kemudian kita jadi binatang, dan monyet dan manusia, dan sekarang kita hidup sebagai bakta pun cakap berapa kali pun tak dengar, tapi masih dia tengok kita sama juga dengan kasih sayang. Tapi apabila kita lihat Baba, kita mau ubah. Apa pasal kita mau ubah? Bukan Baba pukul kita. Bukan Baba paksa kita. Kita mau ubah sebab kita mau kasih sayang suami. Tengok cara bagaimana Baba mengawal kita. Tengok malam ini pukul 7.30 sampai lockdown, kita tak payah buat kerja ini. Kita boleh tengok televisyen, kita boleh buat banyak. Apa pasal bakta-bakta sekarang hari ini masih bersama, masih buat ni? Sebab kita mau ubah. Kita mau lihat apa cara bagaimana kita, mengapa kita buat macam ini? Sebab kita sayang pada Bhagwan Baba. So, dengan sayang yang begitu kuat sekali, dia boleh dapat perubahan. Dia boleh dapat mewujudkan satu perubahan di dalam hati kita. Cara inilah yang harus kita buat untuk anak kita. Kalau kita boleh mengubahkan mereka dengan kasih sayang, lebih bagus. Itu pasal saya tanya, adakah ibu bapa bermeditasi? Adakah ibu bapa begitu sabar sekali? Dapatkah anak itu lihat yang begitu cantik, begitu baik? Dengan itu sajalah kita dapat mengawal. Kalau kita pukul, kalau kita buat macam itu, depan kita dia boleh pura-pura, dia boleh laku, dia boleh berlakon. Tapi belakang dia akan buat banyak kerja jahat. So kita pun tidak mau macam itu. Ada bapa panggil saya, anak dia akan pergi UK, so dia panggil saya untuk beri nasihat kepada anak dia. So saya tanya mengapa dia pergi ke UK? Dia nak belajar pasal law. Dia akan pergi sampai 4 tahun. Suresh, you cakap pada anak saya lah. So saya tanya, apa you mau saya cakap? Cakaplah, bagi dah dia 1-2 nasihat, jangan buat ini, jangan buat. So saya bagi tahu dia, kalau ibu bapa itu tidak close, tidak damping, tidak selalu dengan anaknya selama 18 tahun ini, bila dia singgah di London, tiba-tiba dia tengok itu semua apa yang terjadi di sana. Dia fikir, my God,
Macam mana boleh begitu baik sekali? Dia fikir dia ada di dalam syurga. Bapa, terima kasih kerana hantar saya ke syurga. So, artinya kalau bapa selalu sayang dan dia tahu kesayangan itu di dalam London pun bila dia nak masuk itu pub ke nak minum ke tiba-tiba wajah ibu bapa itu akan datang ke depan muka dia. Wajah itulah yang memberikan dia conscience untuk jangan buat benda ini, jangan buat benda itu. Inilah artinya kasih sayang. So kita harus pergi ke satu alam yang lebih kesan daripada pukul dan sebagainya. So kasih sayang itulah yang penting sekali. So itulah cara bagaimana kita boleh membawa disiplin kepada anak kita. Satu cara yang lebih baik. Gunakan Bhagawan Baba punya approach. Baba cakap, come experiment me, experience me, accept me. Wow. Kalau nak accept, you experience. Experience apa? Experience saya punya kasih sayang. Saya punya sayang. So itulah teknik yang begitu baik sekali. Tanpa paksa, tanpa harahan. Tapi kita sayang pada suami, artinya dengan sayang itu kita mau tukar. Menjadi seorang budak yang begitu baik sekali. Oke. Suresh, Ya. saya Ya. Suresh, kita tahu juga bahwa Dewa Shiva ketika ingin masuk ketemu Parwati, Dewa Ganesha nggak izinkan dia masuk. Kemudian Dewa Shiva mengirim beberapa orang-orangnya untuk menyampaikan kepada Ganesha kecil bahwa dia harus masuk ke dalam. Tapi setelah begitu banyak yang datang, tetap Ganesha tidak izinkan siapapun masuk. Sampai akhirnya Dewa Shiva pun datang menyampaikan kepada anaknya bahwa saya ini bapakmu, saya ingin ketemu, saya harus masuk. Tetap Dewa Ganesha tidak izinkan masuk, sehingga Dewa Shiva menjadi marah, dan akibat kemarahan dia, kepala Dewa Ganesha pun terpotong. Nah, kita tahu manusia kan jauh sekali bedanya dengan dewa. Bagaimana kita bisa kontrol kemarahan kita agar supaya kita bisa selamat dari hal-hal yang bisa membuat kita susah. Karena untuk kontrol kemarahan tidak semudah itu, Brother Suresh. Coba tolong bantu. Karena kadang-kadang kita juga harus marah untuk kebaikan, bukan untuk jahat ya, untuk kebaikan. Jadi pertanyaan saya, kalau dewa pun bisa marah, bagaimana kita manusia tidak bisa marah? Sairam. Di dalam soalan ini ada dua aspek dalam soalan. Soalan pertama kita harus faham bahawa apabila Shiva datang menghadapi Ganesha, dia datang setelah bunuh Gajah Mukasuran. Gajah Mukasuran ialah satu asura yang selalu suka kepada Shiva. Ini dia punya cerita. So bila Shiva bagi tahu pada dia, tak apa saya bunuh, tapi mesti you akan diletak di satu tempat di mana you selalu akan lihat pada saya. Gajah Mukasuran ialah satu muka gajah yang begitu besar sekali, asurah yang begitu besar sekali. Dia bagi dia bun. Bun means satu apa tu? I don't know how you say bun. Bun means what in Indonesia? I don't know what you say bun. Tapi satu kurniaan kepada satu itu kepada Gajah Mukasuran. Saya walaupun saya bunuh you, tapi saya akan letak you di satu tempat yang begitu baik sekali. Bila dia balik, tengok itu budak itu gaduh-gaduh, dia potong itu kepala, dan setelah dia potong, ibu datang keluar, mengapa you potong dan sebagainya, tak apa, jangan takut, dia suruh orang dia pergi cari binatang yang pertama sekali, dan potong kepala dia dan bawa itu kepala. So dia nampak siapa itu kepala? Gajah Mukasuran. Sebab itulah kekurniaan yang diberi kepada asura. So kepala yang dibawa oleh daripada Gajah Mukasuran diletak atas Ganesha supaya itulah kurniaan yang dibuat oleh Lord Shiva. So apabila kita lihat maka dewa ini marah dan sebagainya, ini ialah untuk buat drama. Ini ialah satu lakonan yang mereka buat untuk untuk memberikan message yang begitu tinggi sekali. Itu satu aspek. Aspek yang kedua pula, kita harus ingat, manusialah yang akan jadi Tuhan. You see, the point is that I am God.
I know I am God. My job is to make you God also. That's what Bhagawan Baba bagi tahu pada kita. Bahawa you pun Tuhan, saya pun Tuhan. Tapi saya realize saya Tuhan. Matlamat saya ialah untuk menjadikan you Tuhan. So, apabila kita rasa bahawa kita harus marah, saya sudah jelaskan dalam minggu lepas punya taklimat, saya sudah bagi tahu, tiap-tiap kali kita marah, walaupun itu ialah untuk satu benar ke ataupun yang salah, akibat kemarahan itu ialah badan kita akan hasilkan toksin. Mengapakah sekarang kita lihat di hospital, banyak hypertension, heart attack, macam-macam kita dapat. Kita lihat balik, kita tengok, kita dapat bahawa manusia itu hidup begitu stres sekali. So bila kita, walaupun kita sebenarnya cakap untuk sesuatu yang benar, tetapi apabila hati kita, badan kita lah yang menghasilkan toksin dan kita lah yang akan menjadi sakit. So kita tidak harus menyelesaikan masalah kita dengan kemarahan. Ada lain cara untuk menyelesaikan masalah. Ada lain bentuk kita boleh buat seperti itu. Jadi apabila kita melebihkan meditasi, ini power. Saya sudah bagi tahu banyak di dalam kehidupan saya, banyak pengalaman yang saya ada, banyak student yang saya ada, banyak satu cerita yang daripada Pulau Pinang yang 5 tahun, masalah 5 tahun wanita ibu itu. Dengan dia bagi kasih sayang dan sebagainya tanpa apa-apa, masalah itu sudah pergi daripada dia. Jadi artinya apabila kita ada konflik di dalam center ataupun ada seseorang yang tidak begitu tahu dan faham apa yang kita buat, kita hanya melebihkan, meningkatkan kita punya meditasi dan betul-betul berdoa kepada Sati Sai Baba. Sebab apa yang berlaku ini pun mungkin dialah yang sebabkan, dialah yang menyebabkan supaya kita dapat sedar. Coronavirus bukan Tuhan ke? Coronavirus, you fikir itu virus ke? Semua apa yang dibentuk ialah ciptaan Tuhan. So oleh kerana coronavirus datang, kita sekarang tengok malam ini kita cakap pasal Bhagawan Baba. Oleh kerana virus. Kalau virus itu tak ada, kita semua sibuk. Kita jalan sini, jalan sana, kita tidak akan fikir. Jadi apa-apa kelemahan, apa-apa kesusahan yang kita dapat itu ialah untuk mengajar kita, untuk meningkatkan mutu kehidupan kita dan capai satu tahap yang lebih mulia dan lebih tinggi daripada apa yang kita nak capai. Segala pun boleh. Tengok satu benda yang ajaib iaitu 1947 di India. Macam mana itu orang British boleh keluar daripada India? Oleh seorang tua yang pakai satu kayu saja, tak ada satu tongkat, yang dengan satu tongkat yang tidak ada apa-apa amunasi pun. Dialah yang bawa banyak penduduk-penduduk di kawasan di situ. Jalan buat arakan 231 batu, beribu-ribu orang. Satu orang tanpa Instagram, tanpa email, tanpa telefon, tanpa apa-apa pun. Dengan cakap saja, dengan kasih sayang, dia boleh buat sehinggakan orang British yang mempunyai begitu banyak weapon, begitu banyak itu. Dia satu hari dia cakap, tak apa, saya berundur sahajalah. Oleh kerana India dapat kemerdekaan dia, Malaysia dapat 1957 dan saya rasa Indonesia pun dapat dalam sama, Filipina semua dapat di sini. Iaitu satu movement sudah berlaku. Satu pergerakan yang berlaku. Saya rasa tidak perlu lagi kita fikir pasal example yang lain. Ini satu example yang begitu baik sekali. Tidak harus kita jadi marah. Satu lagi cerita yang begitu baik dan saya ingat saya tak boleh lupa ialah di Calcutta, di mana orang marah di India, Muslim dengan Hindu. Bakar police station, bakar kereta. Tapi orang tua lah ambil tongkat ini pergi ke satu tempat, dia tidur, puasa sama 3 hari, sehingga kan orang di sana semua rasa tenteram dan lagi semua orang jadi aman. So, ada satu kuasa yang lain yang kita harus bergantung. Bukan bergantung saja kepada pemikiran kita. Kita harus fikir, ini cara kalau kita buat, kita tidak ada apa-apa hasil. Buatlah cara yang lain. Ini daripada kehidupan sendiri pun di dalam kerja saya, di dalam pejabat dan sebagainya, saya pun
terima banyak halangan. Tetapi tiap-tiap halangan yang saya terima, saya balik ke tempat suami, saya buat meditasi saya. Saya tidak ada apa-apa. Kalau seseorang membuat banyak halangan kepada saya terus beri dia banyak lagi sayang. Sehingga kan saya menjadi kawan dia dengan begitu baik sekali. Saya tidak mewujudkan enemy. Saya mau keluarkan enmity. Itu sebab bila kita pergi keluarga Siwa, kita sembahyang kepada Siwa, kan? Oleh kerana Siwa dicakap. Kalau kita pergi Siwa, kita doa kepada Siwa. Kita cakap, Siwa, saya cakap banyak kali dia tak mau tukar. Banyak kali saya sudah pesan dia tak mau ajar. Bagaimana Siwa? So Siwa bagi tahu. Tengok sebelah sini. Siapa? Ganapati. Ganapati dia punya wahana ialah tikus, mushika. Okey, tikus dengan gajah, you tahu mereka bermusuh yang besar. Gajah selalu takut pada tikus. Kalau kita lihat sebelah sini murga. Murga pandu wahana dia peacock. Peacock what you say bahasa Burung merak. Burung merak. Dan dia pegang ular. Ular dengan peacock bitter enemy. Kita lihat Siwa ialah naik atas lembu. Parvati Devi naik atas itu tiger. Singa ataupun tiger ataupun tiger harimau. Singa dan harimau ialah musuh kepada lembu. Kalau dia nampak lembu, dia mesti mati. So Siwa cakap, tengok keluarga saya. Apa? Tengok, dia orang semua bermusuh tau. Ini musuh sini, musuh sana, musuh sini. Tapi tengok depan saya, ada dia orang makan apa-apa? Inilah satu message kepada para bhakta sekalian. Don't destroy the enemy. Destroy the enmity. Take away the enmity. Cuba keluarkan permusuhan ini, perselisihan ini dan menukar perangai mereka. Cara kita menukar perangai ini ialah untuk memberikan kasih sayang yang begitu banyak sekali. Inilah cara para bhakta sekalian harus tahu. Ada bhakta pergi ke Bombay, bagi satu list kepada Bhagawan. Dia cakap, chairman saya begitu tak bagus, chairman saya ini tak baik, Baba kita kena tukar. Baba cakap, ya betul, kita kena tukar. Baba, ini list dia. Ini ialah nama-nama senarai nama-nama yang kita nak. Siapakah Baba pilih? Baba cakap, ya tukar dia. Ya, saya tahu saya mau tukar, tapi tolong pilihlah satu nama supaya kita boleh tukar. Tukar dia. Ya Baba, pilih satu nama. Baba cakap, tukar dia, tukar. Artinya bukan tukar dia punya perangai. Tukar dia punya tingkah laku. Tukar dia punya behavior. Tukar. Dia cakap macam Baba cakap. So inilah apa, kadang-kadang perselisih fahaman ataupun orang yang kita tak suka itu berdepan dengan kita untuk ajar kita cara bagaimanakah kita harus tukar supaya menghadapi cabaran ini. Kesalahan itu bukan di luar, di dalam. Inilah apa yang saya bagi tahu kepada semua student saya yang PhD banyak tu. Satu hari satu student datang, dia datang menangis pada saya. Itu perempuan PhD. Dia cakap pada saya, culture saya kita buat banyak kerja di dalam lab. So, bila saya buat kerja itu, banyak contamination. Ini sudah salah, itu sudah salah, ini tak betul. Saya tak tahu apa saya mau buat, Prof. Saya tidak tahu apa saya buat. So, saya suruh dia duduk. Bila saya suruh dia duduk, saya bagi tahu dia. Ada apa-apa masalah ke dalam keluarga you? Tak ada, bos. Tak ada, Prof. Saya masalah sekarang hanya di lab sahaja. Saya bagi tahu, tak apa. Ada cerita, saya rasa ada masalah yang lain. You tolong ceritakan. Mula-mula dia segan. Kemudian dia bagi tahu. Sebenarnya ibu bapa paksa dia untuk berkahwin dan dia tidak suka berkahwin. Jadi inilah perselisih fahaman yang ada di dalam otak dia. Jadi dalam otak dia ada perselisih fahaman seperti ini. Dia bila dia kerja, maka semua pun contaminated, semua pun tak bagus, semua pun tak baik. Jadi saya harus buat counselling dengan dia supaya faham bahawa tak payah dapatkan PhD, you boleh kahwin dan lepas kahwin pun you boleh sambung dengan PhD. Jadi apabila dia sudah dapat keyakinan dengan ini, dia terus balik ke rumah, dia cakap okey pada perkahwinan itu dan setelah dalam 3, 4, 5 bulan dia sudah habiskan dia punya PhD. So apa yang saya terangkan ialah bila kita ada masalah dalam diri kita,
Di luar kita boleh lihat problem. That's why Baba said reflection, reaction, resound. Di dalam tempat kita lah yang salah. Itu pasal hari-hari di dalam 2 bulan ini, para bakta sekalian, 2 bulan, hari-hari 7.30, 8.30, saya ada satsang. Saya sendiri buat satsang dengan kumpulan-kumpulan yang begitu banyak. Tiap malam. Bukan 1 malam, 2 malam. Tiap malam. Hari Rabu dengan Indonesia. Tapi hari Selasa dengan Zone. Hari Isnin, Rabu dan Kamis saya buat dengan Belia. Sabtu dan Ahad saya buat dengan, minggu lepas saya buat dengan Mauritius. Yang Monday saya akan buat dengan USA. Hari-hari. Buat apa saya buat? Saya tidak buat apa-apa subjek. Saya hanya buat pasal purity saja, kemurnian. Sebab saya sudah faham dan tahu. Apabila kita mula belajar pasal kemurnian inilah mempunyai power untuk tukar. Saya faham bahawa apa yang ada di dalam dunia ini dengan coronavirus ini, kalau kita boleh meningkatkan kemurnian ini, itu virus pun akan hilang daripada kita. Virus ini datang hanya untuk ajar kita untuk menjadi lebih murni. So, this is why saya ambil peluang ini untuk bagi tahu bahawa kemurnian inilah yang ini. Jadi, mindah kita, pemikiran ini haruslah tukar daripada luar ke dalam. Jangan lagi fikir pasal orang lain dan sebagainya. Saya. Apakah yang saya harus buat? Apakah saya harus buat? Accountability is very powerful. Tiap perubahan ataupun pelaksanaan, haruslah kita fikir, apakah salah saya? Bagaimanakah saya harus buat? Oh, bagaimana? Apakah yang saya harus buat? Selalu kita fikir bahawa kita semua betul. Orang lain salah. Tapi kadang-kadang mungkin kita salah. Kita harus lihat balik diri kita. So, bila kita marah itu ialah tanda bahawa ada satu kelemahan di dalam kehidupan kita. Inilah tanda-tanda ini kita mesti lihat dengan begitu baik. Kalau tidak, kita akan hidup dengan kelemahan ini sampai mati. Hari ini kita harus ambil baju kita, masuk ke dalam mesin washing machine. Baru dia boleh basuh. Tapi kalau kita fikir ini baju sudah bersih, tak mau lagi washing machine, maka kita tidak akan ada apa-apa perubahan. So, saya rasa dengan kemurnian dan dengan latihan-latihan yang telah diberi tadi dan dengan pelaksanaan ataupun pemikiran seperti ini, mesti kita dapat rasa perubahan di dalam kehidupan. So, minggu depan kita datang, kita boleh lihat orang itu sudah tukar. Ini orang sudah faham. Oh, ini orang sudah buat. Sebab sayalah yang salah. Sayalah yang harus tukar. So, kita tak payah fikir pasal orang lain. Haruslah kita tukar sendiri. Orang lain akan mesti faham dan tahu. Ini dia punya rahsia. Ya, Saira, Brother Suresh, kita sudah mau jam 8. Okay. Tidak terasa, ternyata sudah 1,5 jam. Ya, kami tahu ada satsang lagi habis ini, Brother Suresh. Jadi mungkin kita akan akhiri sampai di sini dan kita sambung minggu depan, hari Rabu. Ya. Kalau ada pertanyaan nanti kami kumpulkan dan kami sampaikan minggu depan. Ya. Terima kasih banyak ya. Ibu Ayu, satu soalan saja. Saya nak tanya, selama ini saya cakap tadi dan selama ini, kali ini saya belum lagi pergi ke subjek yang baru. Ini baru kita settle subjek yang minggu lepas. Adakah apa-apa yang saya bagi ini ada erti, ada makna, ada kesan, ada kebaikan ataupun ini ada feedback tak? Just you orang boleh buka itu cakap. Okay. Ya, jadi Brother Suresh pingin ada sedikit tanggapan dari para bakta mungkin. Silakan mungkin. Saya lihat nih Pak Swasti Puja sudah unmute mungkin. Om Saram, Prof. Suresh. Terima kasih. Ini cerahan yang sangat luar biasa buat saya pribadi. Karena bagaimana menjadikan kita lebih murni dan memahami bahwa keadaan saat ini adalah untuk murnian diri. Ini sangat luar biasa. Terima kasih Prof. Suresh. Semoga teman-teman yang lain juga mengalami transformasi setelah mendapatkan pencerahan dari Prof. Suresh. Terima kasih. Thank you. Baik. Oke. Terima kasih. Kita jumpa minggu depan. Ya, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih banyak. Terima Mari kasih, kita tutup dengan Samasta Loka Sukino Bawantu 3 kali.
Samasta loka ino bhavantu. Samasta loka ino bhavantu.